Sebenarnya saya dah makan kapsul Akar Nafas ni. Ini buat kali kedua saya order. Saya amat berterima kasih pada Akar Nafas sebab sebelum ni pernafasan saya terganggu, berjalan tak boleh lama, terlalu penat, buat kerja sikit dah penat. Sekarang saya rasa okey sikit, tak semput lagi. Terima kasih pada Akar Nafas. Alhamdulillah, kami gembira sangat dengar perubahan macam ni. Memang fungsi utama Akar Nafas tu, dia bantu untuk kuatkan semula paru-paru, cairkan kahak tebal dan legakan semula supaya tak semput, pernafasan jadi lebih lancar lah. Sebab tu ramai yang rasa cepat penat pun mula ringan balik lah lepas konsisten dengan Akar Nafas ni. Terima kasih sebab repeat order. Kalau nak tambah stok atau belikan untuk keluarga yang ada masalah yang sama, boleh klik link dekat bawah sekarang.